69 Komando juga dikenali sebagai Very Able Troopers 69 ialah unit pasukan khas pelbagai tugas elit polis diraja Malaysia. VET 69 berpangkalan di Ulu Kinta, Perak dan bersama unit tindakan khas, UTK, mereka adalah sebahagian daripada pasukan gerakan khas, PGK. Misi 69 Komando adalah untuk menjalankan tugas berisiko tinggi seperti memerangi keganasan, menyelamat tebusan, pengumpulan risikan dan memerangi pemberontakan di dalam sempadan Malaysia. Sebelum 1989, 69 Komando ditugaskan terutamanya untuk memerangi pengganas komunis di hutan Malaysia. Hari ini, pasukan ini mempunyai peranan memerangi keganasan dan anti pemberontakan yang lebih luas, tetapi ia masih mengekalkan kepakaran yang besar dalam peperangan hutan. Kebanyakan pengendali mereka diambil dari Senoi Praap, unit pengesan elit yang kini menjadi sebahagian daripada pasukan gerakan AMPGA. VET 69 juga dikenali sebagai pasukan petugas, pasukan Charlier dan pasukan projek khas, telah diasaskan pada 1969 dan dimodelkan pada Regimen Perkhidmatan Udara Khas, Special Air Service, SAS, ke-22 British sebagai unit tempur kecil untuk menentang taktik dan teknik pengganas komunis. Idea untuk membina unit polis separa tentera elit anti pengganas pada asalnya dicadangkan oleh Menteri Dalam Negeri dan Keselamatan Dalam Negeri Tun Dr. Ismail Abdul Rahman untuk memerangi pemberontakan komunis. Pada Oktober 1969, 1,600 pegawai dan lelaki dari Pasukan Polis Hutan, PPH, memohon latihan VET 69, di mana 60 daripadanya lulus ujian latihan komando asas. Sekumpulan tenaga pengajar dari SAS telah dihantar ke Pos Kemak, Perak untuk menyelia latihan rekrut pertama 69 Komando. Hanya 30 pegawai polis berjaya lulus lalu membentuk pasukan nukleus pertama Batalion Komando 69. Nama rasmi VET 69 pada masa itu ialah Pasukan Polis Hutan 69, PPH 69, Pasukan Medan Polis 69, dan mereka adalah sebahagian daripada Pasukan Polis Hutan, kini Pasukan Gerakan AM. Pada 1970-an, VET 69 memulakan operasi awalnya dan berjaya dikerahkan menentang Tentera Pembebasan Rakyat Malaya, TPRM, semasa Darurat Malaya Kedua. VET 69 bertanggungjawab untuk meneutralkan sejumlah besar gerila TPRM dan merampas sejumlah besar senjata dan peralatan. VET 69 bekerjasama rapat dengan Regimen Senoi Praap, unit infanteri ringan polis orang asli yang eksklusif, dalam operasi menentang kumpulan asal pro-komunis yang terdiri daripada pendukung komunis orang asli Malaya. Pada tahun 1977, 3 skuadron baru telah dibesarkan dan dilatih oleh Perkhidmatan Udara Khas New Zealand dan kursus khas telah dijalankan untuk melatih tenaga pengajar mereka sendiri. Program pembesaran ini telah disiapkan pada 1980 dan VET 69 mempunyai unit yang lengkap dengan jabatan logistiknya sendiri. Pada tahun 1978, 65 pegawai dan pengendali daripada VET 69 telah dihantar ke Hua Hin, Thailand untuk dilatih oleh tenaga pengajar dari Pusat Latihan Payung Terjun Polis Peronda Sempadan Polis Diraja Thai. Kursus ini berlangsung selama sebulan dan pelatih belajar melompat melalui sisipan garisan statik. Pada 20 Oktober 1997, di bawah Perdana Menteri Mahathir Mohamad dan Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Rahim Mohamad Noor, PDRM menyusun semula VET 69 dan UTK di bawah satu Perintah Operasi Khas Bersatu yang dikenali sebagai Pasukan Gerakan Khas, PGK. Walaupun digabungkan menjadi satu direktorat, mereka pada dasarnya masih dua entiti berasingan yang beroperasi dalam dua persekitaran operasi yang berbeza. Peranan VET 69 dipercayai termasuk pengumpulan perisikan dalam misi peninjauan dan peperangan yang mendalam. Operasi khas untuk menyokong cawangan khas PDRM dalam memerangi pertubuhan subversif atau aktiviti keganasan. Operasi memerangi keganasan di dalam wilayah Malaysia sempena Angkatan Tentera. Operasi penguatkuasaan undang-undang dalam menangani penjenayah bersenjata di dalam wilayah Malaysia. Operasi memerangi keganasan di luar wilayah Malaysia, termasuk Operation Astut di Timor Leste. Operasi mencari dan menyelamat di dalam atau di luar wilayah Malaysia, seperti operasi bantuan gempa bumi dan tsunami 2004 di Aceh, Indonesia. Sokongan dari segi teknik dan latihan kepada unit elit PDRM lain. Beret berwarna pasir telah dianugerahkan oleh Perkhidmatan Udara Khas ke-22 apabila pasukan VET 69 yang asal diasaskan dan dilatih oleh pengajar SAS.
Beret berwarna pasir itu kemudiannya diberikan semula kepada VET-69 selepas beret itu diterima secara rasmi sebagai hiasan kepala rasmi VET-69 pada 18 Disember 2004 oleh Ketua Polis Negara ketika itu, Tan Sri Muhammad Bakri Omar. Pada 14 November 2006, buat pertama kali dalam sejarah PDRM, beret PGK berwarna merah marun dan pasir dinobatkan sebagai beret diraja oleh Yang di-Pertuan Agong Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putera Jamalulail. Sayap payung terjun yang dipakai pada lengan kiri pakaian seragam, mengenal pasti pemakainya sebagai penerjun payung yang berkelayakan, unit bawaan udara dan pengendali operasi serangan udara. Sayap payung terjun kebanyakannya dipakai oleh pengendali PGK dan dianugerahkan setelah tamat kursus asas payung terjun taktikal. Terdapat 4 skuadron infanteri dalam VET-69 Komando dengan unit logistiknya sendiri, berjumlah kira-kira 1,900 anggota. Skuadron dipecahkan kepada pasukan rondaan yang terdiri daripada 6 hingga 10 koperasi yang diketuai oleh seorang inspektor polis atau superintendan polis. Dalam setiap rondaan, ahli individu mungkin pakar dalam sniping, pelupusan bahan letupan, perobohan, komunikasi dan sebagai medik lapangan. Pada asalnya ditubuhkan untuk menentang ancaman komunis semasa tahun-tahun pemberontakan. Peranan VET-69 telah dikemas kini dan dilatih oleh SAS British bagi fakar dalam peperangan hutan, peninjauan mendalam dan anti pemberontakan. Pada asalnya dilatih oleh SAS British, Komando VET-69 menjalankan teknik operasi khas darat, laut dan udara, dengan kepakaran dalam peperangan hutan dan misi peninjauan dalam. Mereka melaksanakan operasi khas untuk menyokong cawangan khas polis memerangi pertubuhan subversif dan aktiviti pengganas, menjalankan operasi ofensif menggunakan senjata dan taktik khas, memerangi keganasan, memerangi pemberontakan, menyelamat tebusan, perlindungan rapat dan menyokong pasukan khas, pasukan atur gerak cepat, PAC atau pasukan infanteri angkatan tentera Malaysia dalam sebarang langkah keselamatan. Dengan ancaman keganasan yang semakin meningkat sejak serangan 11 September unit ini semakin menyesuaikan diri untuk menjalankan tugas memerangi keganasan. Dengan tujuan untuk mewujudkan pasukan yang mampu menangani pelbagai operasi, terutamanya operasi memerangi keganasan, PGK telah menjalin hubungan yang lebih erat dengan pasukan khas Angkatan Tentera Malaysia, termasuk Brigade Pasukan Payung ke-10, Grup Gerak Khas, Paskal dan Paskau, supaya membolehkan mereka menguatkuasakan keselamatan di dalam sempadan Malaysia dengan lebih berkesan. Semua anggota Perkhidmatan Polis Malaysia yang berkhidmat selama 2 tahun boleh memasuki kursus asas 69 Komando. Untuk memasuki kursus komando, anggota polis perlu memasuki dan lulus kursus asas PGA yang berlangsung selama 3 bulan. Pelatih akan mempelajari operasi hutan semasa kursus asas PGA. Oleh sebab itu, banyak pengendali VET-69 diambil daripada kakitangan PGA. Kursus asas 69 Komando berlangsung selama 3 bulan tempoh latihan, yang merangkumi 13 minggu latihan asas dan 9 minggu latihan lanjutan. Tempoh pemilihan utama adalah selama 2 hari. Bergantung kepada polisi jabatan, pegawai secara amnya perlu berkhidmat dengan tempoh minimum dalam jabatan sebelum boleh memohon bahagian pakar seperti VET-69 dan UTK. Keperluan perjawatan ini adalah berdasarkan fakta bahawa pegawai PGK masih merupakan pegawai penguat kuasa undang-undang dan mesti mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang dasar dan prosedur jabatan. Untuk layak menyertai pasukan khas PGK, seseorang itu mestilah berumur di bawah 30 tahun dan mempunyai rekod kesihatan yang baik. 69 pasukan komando menggunakan peralatan yang direka untuk pelbagai situasi pakar. Kepingan peralatan tertentu berbeza dari unit ke unit, tetapi terdapat beberapa trend yang konsisten dalam apa yang mereka pakai dan gunakan. Kebanyakan peralatan mereka tidak dapat dibezakan daripada yang dibekalkan kepada tentera, apatah lagi kerana kebanyakannya adalah lebihan tentera. Sebagai unit pasukan khas, 69 Komando dilengkapi dengan pelbagai jenis senjata kelas tinggi dan peralatan sokongan yang biasanya dikaitkan dengan operasi memerangi keganasan, senjata yang paling biasa termasuk senapang mesin kecil, senapang serangan, senapang patah, mesingan dan senapang hendap.